Dan yang terindah pasal HTC Sensation adalah anda boleh melihat movie secara terus melalui watch aplikasi, tetapi perkara yang diperlukan adalah internet wifi untuk melihatnya. Dan pilih daripada pelbagai-pelbagai trailer yang anda ingin pilih, ataupun anda juga boleh download melalui internet seperti video-video yang anda akan lihat di dalam post ini. Dan maksudnya, jikalau anda ingin mencari lagu-lagu kegemaran anda dan anda tidak tahu apa tajuknya mahupun artis yang menyanyi, yang anda juga boleh melakukannya dengan klik pada aplikasi SoundHound, di mana ianya akan mencari dan merekognisikan pilihan lagu dan artis dengan